Tindakan cuai seorang wanita meninggalkan dua anaknya dalam kereta di tepi jalan di Jalan Melaka Pindah Alu Kacah hampir merabut nyawa salah seorang daripadanya selepas kanak-kanak berusia 2 tahun itu keluar daripada kenderaan dan meluru melintasi jalan raya. Dalam kejadian kira-kira pukul 6.51 pagi semalam, situasi cemas itu telah menyebabkan kemalangan antara dua buah kenderaan yang terpaksa berhenti mengejut bagi mengelak merempuh kanak-kanak berkenaan. Ketua Polis RA Alu Kacah, Superintendent Arsyad Abu berkata, sebelum kejadian, ibu kanak-kanak terlibat telah memberhentikan keretanya di bahu jalan untuk menghantar seorang lagi anaknya yang bersekolah di Sekolah Kebangsaan Melaka Pindah. Hari ini tular satu klip video rakaman kamera papan pemuka daripada kereta yang terlibat kemalangan berikutan insiden itu lalu mencetuskan perdebatan warganet dalam laman media sosial.